Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ada perkongsian mesra daripada Cikgu Zeti. Hari ini kita akan belajar pendidikan Islam tahun 5 perkara adab, merumus konsep adab, jual beli yang menepati syarak dan mengamalkannya. Pelajar-pelajar semua, apakah yang dimaksudkan dengan jual beli? Jual beli ialah akad pemilikan harta yang memberikan kesan pemberian pemilikan secara kekal terhadap objek harta atau manfaat. Ayat Al-Quran yang berkaitan dengan jual beli ialah daripada Surah Al-Baqarah ayat 275. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Maksudnya, padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Pelajar-pelajar semua, kita lihat adab-adab penjual. Yang pertama, mesra dan mudah senyum. Yang kedua, menjual barang yang halal dan berkualiti. Yang ketiga, mengucapkan terima kasih. Yang keempat, mengelakkan elemen riba. Yang kelima, tidak monopoli barang. Yang keenam, sabar dan bertolak ansur dengan pelanggan. Dan yang ketujuh, jujur, tidak menipu timbangan dan sukatan. Terlihat pula adab pembeli. Yang pertama, berkomunikasi secara baik. Yang kedua, tenang dan tidak banyak kerenah. Yang ketiga, sabar menunggu giliran ketika membeli. Yang keempat, berterima kasih setelah selesai berurusan. Yang kelima, mengelakkan pembaziran. Yang keenam, bertimbang rasa. Yang ketujuh, menyenangkan urusan penjual. Dan yang terakhir ialah tidak membeli barang yang haram. Bagaimana kita boleh mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berjual beli? Iaitu bertolak ansur, jujur dan amanah, dan menunaikan hak orang lain dengan sempurna. Baiklah pelajar-pelajar, itu saja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu ucapkan selamat menuntut ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.